Hello guys, bertemu kembali dengan Om Bin. Okay guys, kali ni Om Bin nak reaction lagi video reaction. So, kali ni Om Bin nak reaction video daripada Nabilah Suaka channel. Okay. So guys, sebelum tu kita subscribe dulu Nabilah Suaka channel. Okay. Wow, subscriber beliau guys sekarang ada 3.78 million. Okay. So, ada pantulan guys daripada cahaya ni. Obin reaction ni guys, Obin tengok handphone je. Obin ada laptop tapi Obin tak kerti nak guna sangat. Okay. So, tajuk dia guys, Bui Jadi Permaidani. Exist live main by Zinedine Zidane Fit Nabila. Oh, okey. Nabila Maharani dan Tri Suaka. Okey. So Nabila ni rasanya yang ni ikut guys. Oh. So kita punya admin ni guys, dia nama dia Nabila Suaka. So ni channel dia guys. Wow. Okey. So macam biasa guys, jangan lupa subscribe. Okey. Wow, dia kata lagu ni kumpulan Exit, Exit dekat ni, Exit pula, Exit dekat Malaysia. Okay, so mungkin lagu ni popular kot, rasanya lagu ni macam lagu lama kot dekat Malaysia. Okay, so guys, tanpa kita berbasa-basi, kita langsung saja tengok video dia. Okay, 1, 2, 3, play. Nabilah Suaka channel. Jangan lupa guys subscribe juga Nabilah Suaka channel. Tepuk tangan. Oh. Okay, lagu ni guys, lagu daripada Exist. Dah lama jugalah lagu ni. Okay, Obin tahu lagu ni. Wow, tapi rasanya tajuk dia bukan yang tu. Adakah mungkin diubah? Mungkin kalau di Malaysia lagunya tajuknya lain, tapi mungkin di Indonesia tu dah dibuatkan tajuk baru. So Om tak tahu lagi guys video ni. Okay, wow. Okay, sedap suara dia Nabilah. Oh, sedapnya lagu ni, air suara ni. Terasa terempasnya kelakianku ini dengan sikapmu. Okay. Apakah karena aku insan kekurangan? Sekejap guys, suara diorang berdua tu sedap. Dia macam dekat, tapi Om Bin tengok ni macam dekat live kan. Dia macam dekat apa dipanggil kalau di Malaysia tu, dipanggil buskers ke apa guys. Okay, macam tu lah lebih kurang. Tapi suara diorang sedap dua-dua, sedangkan ni secara live. Maksudnya live dia nyanyikan dekat buskers gitu guys. Oh my god. Wah. Wow. Okey guys, yang main perasaan kat situ lirik dia tu dia dah diubah sikit. So mungkin disebabkan dia dinyanyikan di Indonesia, jadi dia mungkin sesuaikan dengan mungkin cita rasa maknanya apa peminat dia di Indonesia gitu. Wow, sedapnya guys. Dia orang ni gaya apa guys? Adakah dia orang ni artis atau macam mana? Wow, hebat-hebat.
Sedap guys suara dia. Terutama pada Umi yang lelaki ni. Tak tahu siapa nama dia guys. Tadi apa Zidan ke siapa tadi. Sedap guys suara dia. Okey. Yang Nabilah tu pun macam terlalu. Yalah macam terlalu best lah suara dia. Amazing. Okey. Guys. Oh dah habis guys. Wow. Amin macam kira terpanah gitu dengan suara dia orang. Gandingan suara yang memang terbaik. Terlalu merdu guys suara dia orang. Oh my god. Luar biasa. Omi baru tahu juga guys tadi. Sebab tadi Omi tengok-tengok YouTube dan dia lalu dekat wall Omi. And then Omi kata apa kata yang ni Omi try. Sebab lagu tu macam Omi pernah. Apa dia punya tajuk tu macam dia berlainan dengan tajuk yang sebelum ni. Tapi bila Omi tengok dia kata exist. So Omi ingatlah guys lagu ni memang rasanya Omi pernah dengar. So Omi tengok bersama korang. Oh luar biasa guys. Oh Omi tahu eh. Dia orang tu guys asal daripada mana guys? Yang Om Bin tahu tu yang ada satu penyanyi di Indonesia yang apa sedap guys lagu-lagu dia siapa si Arif kah siapa guys nama dia? Arif kot kalau minta silap. Oh memang sedap suara si Arif tu guys. Tapi yang tadi tu guys yang penyanyi dua tu tidak kurang hebatnya juga. Kemerduan maknanya sedaplah suara dia orang. Luar biasa. Selepas ni Om Bin kena tengok lagi guys. Om Bin macam tak puas hati juga. Macam belum puas lagi tengok video tu. So itu sahaja guys video daripada Om Bin. Tadi Om Bin ada juga teremosi sikit. Tapi okey lah. Sebab bila kita menghayati lagu tu. Kebetulan pula suara diorang terlalu macam sedap didengar. Selesa. So sedikit sebanyak kita akan macam dibuai gitu guys. Okay. Dengan melodi-melodi yang dialunkan. Oh my god. Luar biasa. Amazing. So itu saja guys video daripada Om Bin. Thank you so much kerana sokongan korang selama ini. Okay, dah thank you.